kita tahu siapa. Come on lah. Recruit baru. Recruit. Nanti kat sana terima sijil Bapak suspect kan. Stiker. Santai-santailah sayangku. Okey, jom. Sini akan ambil aku. Saya bukan lagu. Dia ingat kita ni apa? Kata selagi belum keluar lagi daripada Mindef, selagi tu. Saya ingat Assalamualaikum, maaf. Adik-adik saya tak dapat pergi. Bang. Bang. Tu mana habis? Duk mana? Demo janji kata nak jumpa. Dah lama buatku duk tunggu demo. Tu lah tu. Kita Tunggu presiden ni. presiden. Kalau presiden bukan ambil gambar kat situ tadi, bukan? Itu gambar 3 kali lepas, gambar siapa-siapa bagi dia. Abang channel lah dia. Much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Okey, go. Dia tinggal aku. Kita sama berdepan. Go. Kita berlari dan teruskan bernyanyi. Kita buka lebar pelukan mentari. Bila pun terjatuh nanti, kau siap mengangkat aku lebih tinggi. Seperti pedih yang telah kita bagi, layaknya luka yang telah terobati. Bila kita jatuh nanti, kita siap untuk melompat lebih tinggi.
saling mendorong.